Pemangku Raja Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim berkenan berangkat ke Majlis Tahlil, Bacaan Yasin dan Doa Selamat sempena Mal Hijrah dan Hari Kebangsaan di Masjid Sultan Abu Bakar Johor Bahru. Ketibaan baginda kira-kira pukul 6.30 petang diiringi Tunku Temenggung Johor Tunku Idris Iskandar Ismail dan disambut Menteri Besar Johor Datuk Dr. Shahrudin Jamal serta Barisan Exco Kerajaan Negeri. Majlis Tahlil, Bacaan Yasin dan Doa Selamat diketuai Mufti Johor, Datuk Yahya Ahmad. Kira-kira 1,000 rakyat turut hadir mengimarahkan majlis berkenaan. Majlis diteruskan dengan solat maghrib berjemaah dan jamuan.